Ya, kembali bersama kami di Helo Malaysia berbincang berkenaan dengan pembaharuan Undang-Undang Malaysia bersama dengan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan juga Pengerusi Jawatan Kuasa Pembaharuan Undang-Undang Malaysia. Kita sudah ada pemanggil di talian, Encik Sofian. Encik Sofian di talian sekarang. Hello. Putus nampaknya ya Datuk. Berkata kita sambung ya YB berkenaan dengan jawatan kuasa. Sebenarnya jawatan kuasa pembaharuan Undang-Undang Malaysia ini ditubuhkan pada tahun lepas ya. Jadi apakah sebenarnya perbezaan antara jawatan kuasa ini dengan pejabat ya, Attorney General atau pejabat ini undang-undang? Ini saya penting untuk saya menegaskan di sini bahawa ada perbezaan di antara jabatan peguam negara dengan jawatan kuasa ini. Jabatan peguam negara adalah jabatan yang tertinggi dalam sistem perundangan kita di Malaysia ini, the AG Chambers. Mereka akan telah selama ini telah pun menyemak dan juga mengkaji undang-undang yang di mana didapati mungkin tidak sesuai ataupun perlu diubah sesuai ataupun perlu di review. Selama ini mereka memang telah pun menjalankan peranan mereka. Tapi sejak Perdana Menteri yang Maha Berhormat Datuk Sri Najib Tun Razak mengambil kuasa sebagai Perdana Menteri yang ke-6 kita pada bulan April tahun lalu, dan beliau telah pun memulakan proses ini, dan in fact pada masa itu telah pun memaklumkan hasrat untuk mengkaji semula undang-undang ini dengan menurun pandang. Jadi mendapatkan feedback atau pendapat daripada orang ramai ya. That's right. Untuk mendapatkan feedback daripada orang di bawah, and then we want to hear from you. Tidak kisah mereka di mana, wherever you are, we want to hear from you, and it is very important because this reform is for you. And we want to for you members of the public. For you the members of the public, it's very very important. So this is the step that I am being entrusted to to touch base. To touch base and then to get the views from the general public. So at the moment I have also set up my Lamam web, the website, which is very easy to remember, is www.myreform.my. And you can give your views, your feedbacks, your suggestions on the any laws that you feel. That's a blog site. That's right. All right. We have another call on the line. Encik Sofian ya dari Putrajaya. Hello. Hello. Yeah, Encik Sofian. Tadi line putus eh. Tadi betul. Silakan, silakan. Selamat malam yang berhormat. Yeah. Yang berhormat, saya mengikuti program dari awal tadi dan saya lihat banyak undang-undang yang perlu dilihat dan juga diperbaharui. Adakah kerajaan menetapkan satu-satu masa ataupun tempoh masa bagi setiap undang-undang itu untuk diperbaharui? Itu saja soalan saya, Datuk. Terima kasih. Terima kasih. Buat setakat ini seperti yang telah pun memaklumkan tadi, kita terdapat lebih daripada 700 akta ataupun undang-undang yang terdapat di negara ini, tetapi bukan semua akta itu akan dikaji dalam masa 2 tahun. Don't get confused. Satu akta sekiranya kita telah pun memutuskan untuk dikaji, misalnya akta akta perakuan undang-undang ataupun statutory declaration ataupun Pak Attorney, satu akta akan mengambil masa kurang lebih dalam 2 tahun. Sebab dalam proses untuk mengkaji sesuatu undang-undang, kita perlu menubuhkan satu jawatan kuasa yang kecil, subcommittee. Subcommittee ini akan melibatkan pihak ahli akademi yang pakar dalam isu berkenaan, dan juga peguam-peguam berkenaan, dan juga daripada members of the NGOs, yang di mana mungkin mereka ada pengalaman dalam perundangan. Datuk, adakah ia mengambil masa yang lebih lama untuk memperbaharui undang-undang yang sedia ada atau untuk menggubal undang-undang yang baru? Bagi saya dia agak akan mengambil masa untuk satu undang-undang ialah mungkin dalam 2 tahun untuk menggubal.
untuk daripada proses mengkaji dan juga mendapatkan feedback daripada pihak ke jabatan yang berkenaan, daripada pihak ke orang awam, right, dan juga daripada stakeholder yang berkenaan. Proses ini mungkin mengambil 2 tahun ataupun lebih. Jadi selepas itu kita perlu pergi ke Dewan Rakyat untuk sekali proses lagi di mana untuk memberikan peluang kepada pihak ahli-ahli parlimen untuk berdebat isu itu. Dan selepas itu sekiranya tidak ada masalah dalam Dewan Rakyat, akan dibawa kepada Dewan Negara. Dan selepas itu akan dijadikan ubalan ataupun undang-undang yang terlalu yang baru. Sebenarnya tempoh masa yang lanjut diperlukan supaya undang-undang yang diperbaharui itu tidak mempunyai, mungkin tidak akan dipersoalkan lagi. Lagi seorang pemanggil di talian, Encik Abdullah Osman. Hello. Semban. Selamat malam. Ini tentang ni undang-undang berhubung dengan marketing ubatan tradisional dan herbal. Selalu banyak di pasaran ubat-ubat ni daripada luar negara dan juga di dalam negara di pasaran yang tidak mendapat kelulusan dari Jabatan Kesihatan dan seumpamanya, di mana ianya mendatangkan kesan sampingan banyak yang bahaya. Jadi macam mana undang-undang ni ditukar? Terima kasih Datuk kepada berkenaan dengan undang-undang marketing atau ubatan herbal. Kenapakah nama akta yang sebenarnya merangkumi undang-undang ini? Baru-baru ini pihak Kementerian Consumer Association, Kementerian Consumer telah pun melihat isu ini. Memang terdapat banyak penjual marketing yang menjualkan barangan yang pertama yang mungkin membahayakan kesihatan kita, pasal kita kadang-kala tidak tahu sama ada telah pun mendapatkan kelulusan daripada pihak Kementerian Kesihatan ataupun kementerian yang berkenaan. Dan kedua, marketing proses ini, you know what we call the triangle, memang pun the pyramid game. Ini kadang-kala kita melihat pihak yang tidak bertanggungjawab menyalahgunakan sistem ini dan juga menggunakan ini untuk menjadikan satu skim cepat kaya. So it's very dangerous. And then mereka menggunakan produk-produk herbal, produk-produk vitamin dan ini dan itu untuk menjayakan mereka punya this pyramid game. Saya nasihatkan kepada semua pihak kenaan ataupun rakyat jelata, janganlah dipengaruhi begitu senang daripada penjual-penjual herbal dan produk ini. Namun adakah sudah ada atau sedia ada undang-undang di negara ini yang sebenarnya mengawal tabiat atau mungkin perniagaan MLM ini? Memang sudah ada dan kita perlu mengadakan satu enforcement yang lebih ketat terhadap mereka. Kadang-kala kita terdapat undang-undang yang telah sedia ada di negara ini, tapi kadang-kala enforcement itu ada kurang sikit oleh kerana faktor-faktor yang berkenaan, kadang-kala personal tidak mencukupi ataupun kita tidak menafikan bahawa masyarakat kita ni besar. So sometimes it's very difficult to enforce. Jadi so untuk you have laws but the enforcement is weak. What we call the direct selling act. Okay, we have another caller.